ganyang macam tu. Saya kenal Syahima tu. Dia bukan jenis yang macam tu. Sayang, perempuan ni kalau tengah marah, gajah pun dia tak takut. Sayang, pandai-pandailah handle dia. You tak payahlah jumpakan I dengan dia. I kahwin dengan you sebab I nak layan you je. I nak fokuskan perkahwinan kita. I tak nak jumpa dia, sayang. Boleh kan? Boleh, darling. Nanti I uruskan. You jangan risau, eh? No worries. You takkan hilang I. Okay? Okay.